Sementara itu, Ketua Polis Daerah Penampang DSP Muhammad Haris Ibrahim dalam satu kenyataan berkata, polis menyiasat kematian Allahyarham Major Muhammad Zahir Armaya mengikut Seksyen 304A Kanun Keseksaan. Allahyarham tertembak ketika membuat aksi gimmick sempena pelancaran Division ke-5 Infanteri dan Brigade ke-13 Infanteri di Kem Lukawi, Sabah. Mangsa tertembak oleh rakannya sendiri dalam jarak lingkungan 5 meter menggunakan senjata api semasa acara itu. Sementara itu, Tentera Darat Malaysia akan menubuhkan lembaga siasatan bagi mengenal pasti punca insiden tersebut. Panglima Tentera Darat, Jeneral Datuk Seri Ahmad Hasbullah Muhammad Nawawi menzahirkan ucap takziah kepada balu dan keluarga Allahyarham Major Muhammad Zahir. TDM sedang menguruskan segala urusan pengemubian jenazah Allahyarham dan urusan kebajikan waris Allahyarham. Major Muhammad Zahir yang juga anak kepada seniman AR Badul merupakan pegawai dari pasukan 11 Regimen Grahas, Kim Sungai Udang, Melaka.